Tuan Yang Dipertua, saya ingin merujuk kepada butiran 02-02-00 Dewan Bandaraya Kuala Lumpur. Ketika kita membahaskan Belanjawan Persekutuan, saya terpanggil membangkitkan proses belanjawan oleh DPKL. Sukar dipercayai bahawa bajet DPKL yang lebih besar daripada Selangor dirancang, diputuskan dan dilaksanakan oleh hanya 5 orang individu sahaja, iaitu Datuk Bandar dan 4 orang pengarah eksekutif yang dilantik oleh beliau. Tiada perbahasan wakil rakyat mengenai bajet tentang bagaimana cukai harus dikutip dan bagaimana dana tersebut dibelanjakan. Dan tiada jawatan kuasa PSC untuk menyemak ketirisan perbelanjaan. Tuan Yang Dipertua, Akta Ibu Kota Persekutuan 1960 telah diberikan hampir kuasa mutlak kepada Datuk Bandar dan 4 pengarah eksekutif yang dilantik beliau bagi memutuskan belanjawan dan semua dasar-dasar pembangunan di Ibu Kota. Sementara di semua negeri-negeri lain di negara ini, wakil rakyat boleh memberikan input mereka untuk pembangunan dalam negeri, membahaskan, meluluskan atau menolak belanjawan negeri di Dewan Undangan Negeri. Kuasa wakil rakyat ini dinafikan di wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Dengan keputusan-keputusan yang dibuat, pegawai-pegawai yang tidak accountable secara langsung kepada rakyat, tiada semak imbang atau check and balance dalam pentadbiran, dan yang paling teruk sekali, tidak ada tempat untuk rakyat mengemukakan idea dan pandangan mereka terhadap dasar pembangunan di wilayah Persekutuan. Akibatnya, kita melihat masalah yang serius dalam kegagalan perancangan pembaziran besar-besaran tanah di BKL, penyelewengan dalam penjualan tanah dan hartanah di BKL, serta peningkatan paras kemiskinan di ibu.